بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول رب العالمين نبينا وحبيبنا وقدوتنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين أما بعد Muslimin dan muslimat para jemaah Masjid Sayyidina Osman Dan para pencinta ilmu di alam maya Alhamdulillah pada hari ini selasa 25 Rajab 45 Bersamaan dengan 6 hari bulan 2 24 Kita teruskan pengajian kita dalam kitab Nama dia Al-Mu'inul Mubin Jilid yang pertama Kitab Mu'in Mubin ada empat jilid. Jadi kita masuk yang pertama dulu. Alhamdulillah. Kemudian habis tamu masuk yang kedua. Tajuk yang kita bincang di sini masih lagi dalam bab salat muka surat 97 bab sujud as-sahwi. Bab sujud sahwi. Jadi dalam bab sujud ni ada tiga tiga bab. Yang pertama sujud sahwi, yang kedua sujud tilawah, yang ketiga sujud syukur ha, dia Kita ada tiga bab Kita akan ambil setakat mana sempat lah InsyaAllah Yang pertama sujud sahwi Apa makna sujud sahwi ha, Tuan Syekh ni tak bagi tahu Kita kena bagi tahu Tuan tu tak ada Sujud dengan sebab terlupa Terlupa rekaat Terlupa tertambah rekaat ataupun yang pentingnya punca kita nya lupa tersalah tapi kalau kita sengaja buat tak boleh nak sujud sawi, sengaja tambah satu rakaat lagi itu tak boleh sujud sawi dah tu batal dah solat dia maknanya orang yang terlupa ada peluang Allah Taala beri kepada kita untuk perbetulkan balik kesilapan kita itu dengan cara kita sujud sahwi sebab tu nama dia sujud sahwi Sahwi itu mana lupa Sujud kerana terlupa Apa benda yang lupa boleh sujud Ada benda yang lupa tak letak terkabar dengan sujud Jadi insya Allah kita akan tengok secara ringkasnya dalam perbincangan kita ini insya Allah Sebab-sebab sunatnya sujud sahwi Berapa sebab kita sunat sujud sahwi Dalam kitab kita ni dia ringkas je Dia tulis empat sebab ada empat perkara yang pertama meninggalkan tasyahu awal ha, jadi para jemaah kita kena ingat sujud sawi ni kalau kita tinggal sunat aba'ad sunat Apa ab apakah sunat aba'ad dalam pekoh mazhab syafi'i apa dia tasyahu awal lagi satu lagi Eh, kunut ha, subuh ya, hak ni dia panggil sunat abad kalau tinggal sunat sujud sawi tapi tidak batal tapi kalau dia tinggal fatihah boleh sujud sawi ha? lah pasal apa rukun rukun tak boleh kena naik semula tambah sujud sawi juga tapi kena buat rukun tu tidak kata boleh kabur dengan sujud sawi pakai sudah gitu nak Ha, nah, itu beza. Maknanya kalau kita tinggal rukun, kita kena pergi buat rukun tu. Kamu dia sujud sawi sebab nak betul balik keadaan. Tapi kalau tinggal sunat abad, tak payah kata, tak payah ganti sunat tu. Dijabarkan, ini bahasa lama kata, dijabarkan dengan sujud sawi. Dijabarkan dengan sujud sawi. Alhamdulillah. Baik, mana dalil sunat apa ni tasyahud awal tu boleh tinggal bagi orang yang terlupalah, bagi orang yang terlupa jangan sengaja tinggal daripada Abdullah bin Buhainah bu depan Abdullah bin Buhainah radhiyallahu anhu qala anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam salla bihim az-zuhra fa qama fi ar-rak'atayn al wa lam yajlis ana baca terjemahan terus payah tak panjang masa artinya bahawa nabi sallallahu alaihi wasallam sembahyang dengan sahabat-sahabat dia solat zuhur Solat zuhur ni ada berapa rekaat? Ada empat rekaat. Maka bangunlah Nabi SAW pada dua rekaat yang pertama. Dan ia tidak duduk tahsyur awal. Ha, ini dalih dia. Ya. Nabi kita lepas pada patutnya lepas sujud. Tahsyur awal. Nabi terus bangun. Terus dia bangun. Maka bangunlah orang ramai di belakangnya. Sahabat-sahabat bila tengok Nabi bangun, bangun lah. Takkan nak duduk kita pun kalau tengok imam bangun kita kena bangun. Apabila selesai sembahyang dan menunggu orang-orang akan salamnya. Ha, jadi bila habis tasyahud. Tasyahud akhir itu habis tamat. Sahabat-sahabat tu -sahabat tunggu nabi bagi salam, assalamualaikum. Eh takbarah wa huwa jalisun. Tiba-tiba nabi bertakbir sedang baginda sedang duduk tasyahud wa sajada sajdataini dan sujud dua kali qabla an yusallim sebelum beri salam sallam lepas sujud dua kali baru nabi kita beri beri salam nah, jadi alhamdulillah ini ini dia panggil hadis hadis ini muttafaqun alaih muttafaqun alaih maknanya kemuncak sahih hadis ini dikerodiwayah oleh imam bukhari dan muslim dua-dua imam bagi baik riwayat Maka kita kata itu yang terbaik Baiklah Apakah dalil ini? Dalilnya Tasyahud awal Kalau tertinggal Tidak payah ganti Cukup dengan Di cover dengan sujud sahwi Baik Satu lagi hadis dan dari dari Al-Mughirah bin Syu'bah radhiyallahu anhu katanya Qala sallallahu alaihi wasallam idza qama ahadukum min ar-rak'ataini fa lam yastaqim qa'iman falyajlis. Wa in istatamma qa'iman fala wa yasjud sajdatay saw. Maksudnya apabila berdiri seorang kamu dari dua rakaat yang pertama. Ha, jadi dia lepas pada sujud yang kedua, rakaat yang kedua tu dari dua rakaat. Lepas sujud dia bangun. Tapi bang baru orang panggil baru congek punggu. Baru terakak kepala, akak punggu sikit. Tiba-tiba makmum kata, "Subhanallah." Sebelum dia sempurna bang, sebelum sampai ke hak rukuk. Fal yajlis, naklah dia turun balik. Contohnya kita bang biasa guys, bagi daripada imam-imam ni kalau dia tak apa yakin, dia agak punggung sikit dulu tak bangun cepat. Nah. Sambil-sambil dengar respon daripada orang belakang. Mana orang belakang tengok imam nak bangun salah. Kita kena cepatlah tegur. Subhanallah. Kita belajar agama dulu. Subhanallah lelaki-laki tasbih, wanita tepuk belakang tangan. Jadi imam bila dengar dia duduk balik. Tapi ingat molek. Dan jika telah sempurna diri diri dia bangun dah. Lepas pada rokok dah bangun. Makmu tak salah subhanallah lagi. Ha, maka janganlah ia duduk. Ini ini dua situasi yang kedua. Mana dia bangun dah lepas pada rokok-rokok dah bangun. Makmu tak usah kata apa lagi lah. Lepas dia bangun lah. Cuma kalau kita nak maklum balik. Mungkin dari dia berdiri kita boleh kata subhanallah. Pelan-pelan lah. -pelan, Sekurang-kurangnya dia tahu dia tertinggal satu benda. Mana dia tahu dia sekarang ni rekaat yang ketiga. Takut dia ingat rekaat yang petak baru rekaat yang pertama. Nanti rekaat lepas pada dia masuk nanti dia dia, apa ni kita syahuk pula kan. Ha, jadi kita cuma kita jangan jangan terkejut dia. Ha, jangan jangan terkejut dia. Jangan kejutkan dia. Kita kata subhanallah. Sekurang-kurangnya orang belakang maklum tu imeh ada tertinggal sunah abad, iaitu lah awal. Tapi kalau kita widrah takutnya tu. Subhanallah. Dia pun terkejut perak duduk. Ha, apa jadi? Kalau dia sudah berdiri, hak kiam, dia duduk balik, batal salat. Ha, itu tak boleh turun. Maksudnya kita pun jangan duduk pandai sangat orang belakang. Mentaka dia belajar subhanallah kan, pakai tarik macam. Subhanallah, lagi tak turun subhanallah. Batal lah salat kawal itu. Ha, itu pasal itu, dalam susunan soft yang kita belajar dulu kan. Susunan soft, belakang imam tu kena ada orang yang, orang yang yang pandai-pandai sikit lah yang tahu bak, solat, batal tak batal macam nak tegur imam dan sekaligus kalau imam batal dia kena naik sebab itulah Bilal moleknya Bilal tu duduk belakang tu imam macam-macam kita dulu ni lah jangan duduk jauh pasal kalau kalau imam batal Bilal boleh naik dia jadi co-pilot kata orang dua keadaan hadis ni hadis ini rawahu Ahmad wa sanad dia sahih bi turuqihi jadi sanad dia baik maknanya jelaslah nabi kita bagi dua situasi yang berbeza kalau kita belum lagi bangun belum lagi sampai hak rukuk baru baru angkat sikit kepala nak bangun tiba-tiba orang subhanallah ataupun kita sendiri teringat duduk balik tapi kalau sudah berdiri lepas pada hak rukuk jangan duduk orang belakang pun jangan duduk provokasi lagi subhanallah subhanallah akhir kali duduk kawan tu dia terkejut jadi kita kena pandai lah Cara nak menegur pun kena pandai Imam nak turun pun kena pandai kot. Ada sekali nyawa orang tanya soalan Imam bangun dah Makmu duduk subhanallah belakang Subhanallah Macam kita kat Pak Tekehung lah dah Main <tuk> pergi lagi Akhir kali tu imam buat gini Isyarat Bangun belakang Tapi tak tidak patah solat Sebab dia pun bukan gerak banyak Cuma dia isyarat Bangun Mung lah bangunnya Aku betul dah Barulah makmum pun lakai pun bangun ikut arah Atuk imam Kata dia, ada main subhanallah macam Pasal dia ingat ke Atuk kena turun Tu imam tak boleh turun dah bila dia sudah berdiri Nah ha, Itu dia panggil fiqh Fekoh kita ni Fekoh nak menegur imam kena ada fekoh juga nah, Kalau kata isyarat Jangan buat isyarat macam orang okay, zaman dulu ke Zaman isyarat Kereta hok hok, buka cermi dulu Tak nah, begini ha, nah, Tak boleh lagi tu Isyarat sekali kita naik tak apa Boleh isyarat Baik. Itu yang pertama, mana kalau kita tertinggal tasyahud awal, kita boleh tinggalkan dan kita akan ganti dengan kata dalam hadis Nabi kata, wa yasjud sajdatay sahwi, naklah dia sujud dua kali sujud. Di mana tempat sujud? Dalam pekoh mazhab Syafi'i semuanya belum salam belaka. Ah mudah bagi dia. Ada mazhab lain, contohnya Hanafi antanya, dia dia lepas salam belaka. Bagi salam dulu baru sujud. Ada setengah mazhab dia bagi dua. Kalau terlebih belum salam. Kurang lepas salam. Contohnya. Jadi maknanya ha ni payahlah. Lagi payah. Kita pergi ke mazhab Syafi'i ni mudah. Pasal semua sekali belum salam lah Lepas bagi salam dua belum sujud dua kali baru bagi, bagi salam. Kita kata mudah ni. Baik. Perkara yang kedua yang kita kena tampal dengan sujud sawi iaitu lebih serakaat terlebih rakaat dengan lupa ni atau rokok pergi rokok dua kali ha. atau sujud dengan lupa mana dia sujud dua kali dah lepas tu sujud pula kali yang ketiga terlebih ok kalau subhanallah dia bangun lah ha, tapi oleh kerana kita terlebih sujud kita kena jabar tak betul balik channel dia tadi dengan sujud sawi Syarat dia dengan lupa, jangan jangan sengaja kalau sengaja batal. Daripada Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu, anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam salla az-zuhr khamsan. Pernah Nabi sallallahu alaihi wasallam solat zuhur 5 rakaat. 5 rakaat. Sahabat-sahabat ni tak paling tegur sebab dia tengok kan ada wahyu baru, mula jadi ada akta baru, baru tukar zuhur jadi 5 rakaat dia ikut Nabi. Lepas salat, faqila lahu. Lepas Nabi bagi salam, sahabat tanya, azida fi solah. Solat kita ni dah tambah rakaat ke? Faqala wa mazal. Nabi kata apa benda? Apa? Qalu sallaita khamsan. Rasulullah ada solat lima rakaat. Maka Nabi kita duduk apa ni? Sajadah sajadah ini terus dia sujud dua kali sujud baru dia bagi salam mula eh, macam mana eh, hadis ni muttafaqun alaihi tapi macam mana kita sekarang ni kita dah bercakap ya masyhur dalam hadis ni nama dia hadis zul yadaini hadis zul yadaini hadis zul yadaini ada seorang sahabat terkenal dengan gelaran zul yadaini dua tangan kita nak ada dua tangan belakang tapi pasal apa dia tu nama zul yadaini dia berani tanya dikata Rasulullah tambah solat ke ada qasar solat ni. Jadi nah, ada maknanya dia boleh cakap. Maknanya para ulama meletakkan beberapa patuh kata boleh cakap. Contohnya bila imam salah kita kata imam kita terlebih rakaat Betul ke? Ah betul. Jadi dia kena sujud sahwi. Masuk semula. Allahu akbar sujud. Ataupun dia sekuran Dia semaya zuhur 3 rakaat Kita kata tiga imam. Ya kau tiga. Orang lain tolong jawab. Betul, tiga. dia kena bangun semula, tambah balik. Jangan semaya lain. Ada baru ni hak semaya silat rekaat. Batal-batal kan saya semaya lain. Itu nama dia tidak tidak cara orang belajar lagi tu. Kalau orang mengaji, dia tidak kan saya hak lepas. Cuma kita tambah kalau tak cukup. Kalau terlebih, kita sujud sawi. Ha, itu dia panggil kaedah dia yang kita kena belajar dalam bak sujud sawi. Sesale kita hadis ini muttafaqun alaih uh, keadaan yang ketiga keadaan yang ketiga syak pada bilangan rakaat ha, ini kita syak at tiga atau empat eh yang ketiga ke yang keempat ni dia ragu tu imam ragu yang problemnya makmu ragu juga satu masjid ragu ha ni tak ada orang nak buat ni main ha, ragu di atas ragu ni dia panggil jamaah keraguan nama dia tak ada siapa boleh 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 berani tegas tiga nak subhanallah biasanya tak jadi gitu banyak tempat hak berlaku dia ikut tak email dulu patut dia gagal lepas eh hey, rasa tak email tiga tadi di tadi solat lima tak ha, gagal baru ni berlaku solat jumaat lepas jumaat dia telefon Kata ada ke apa? Dia kata ustaz kita duk beca ni, kata beca apa sini? Duk beca buah pokok. Beca buah parking kereta tu, tunggu masjid tu. Lah, sepatutnya dia tegur imam masa tu, imam. Salah kita sana tu. Masuklah, masuk lah imam boleh betul balik. Kalau kurang dekat dia bangun semula, Allahu akbar masuk balik. Kemudian dia sujud sawi. Jangan cancel solat tu. Tapi kalau dah keluar dah lama dah, tak boleh lah. Ha, jadi pakat mai zuhur semulalah dia. Baik. Isu yang ketiga syak. Syak pada bilangan rakaat ada ketiga rakaat atau empat rakaat. Syaknya ragu. Maka hendaklah dikira yang sekurangnya. Kalau tiga pak ambil tiga. Dua tiga ambil dua. Dan ditambah seberapa yang kurang itu. Mana kita duk mikir dua ke tiga aku ni. Atau tiga ke empat. Ni rekaannya ketiga ke empat syok Maka kita kena tambah satu rekaat lagi Dia cukup empat Kecuali Ma'amun confirm Tu imam empat dah Bila tu imam nak bangun yang kelima tu dia subhanallah Subhanallah Tu imam bangun juga pun subhanallah juga Jangan bangun Tapi rasanya Payah tu nak cari lagi tu tu Banyak kiranya pakai bangun juga Karena lepas tu dia gagal lepas maya Bawa bangunnya Dia tu bangun Ah, sedap dia. Lepas tu akhir kali, hok yakin tak dia pun. Awak kena bangun. Orang bang bangun belako. Apa yang jadilah dia? Patut dia tak boleh bangun kalau dia yakin. Dia kena tunggu situ. Dia tunggu sampai dia nak tunggu kak? Ataupun dua situasi. Sama ada dia mufarakoh, dia niat muharakah dengan imam ataupun dia tunggu imam. Sebab imam kita tak nak kita tak nak batas solat dia sebab dia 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 kata dia pak. Cuma dia kena dia kena sujud sawi lah sebab dia ada keraguan itu. Mana kalau kita syak Tiga empat kena ambil tiga Dan sujud pula Dia sujud sawi nah, Kena sujud sawi pula Mana dalil Dalilnya dari Abi Hur Abi Sa'id Al Khudri radhiyallahu anhu qala an-nabi al sallallahu alaihi wasallam idza syakka ahadukum fi salatihi falam yadri kam salla salasan am arba'an Apabila seorang kamu sembahyang Tiba-tiba dia syak Ay, Tiga ke empat ni Falyatrahi syakka Wal yabni ala mastaiqan Maka Nabi bagi arahan Hendaklah dia tinggalkan yang syak itu Dan dia bina Mana dia teruskan dengan apa yang dia yakin Kalau tiga dengan empat Yang kita yakinnya apa Tiga lah Tiga yakin Empat Empat tu orang syak je Ragu kita pakai tiga summa yasjud sajdataini qabla an yusallim kemudian hendaklah dia sujud sebelum salam dua kali sujud sujud sawi tu apa sebab tuan-tuan tanda tulis itu hikmah rahsia sujud sawi hikmah rahsia sujud sawi fa in kana salla khamsan syafi'na lahu salatuh kalau dia semaya lima rakaat dah, kalau dia sudah jadi lima rakaat, maka apa ni yang kita solat tadi tu memberi syafaat semuanya. Mana lagi kembar balik hak lima tu. Jadi empat semula lah. Mana ada solat lima rakaat? Wa in kana salla li arba. Kalau kita solat tadi memang empat rakaat, yang kita lupa tu betul tiga. Kita tambah satu rakaat lagi empat, kanata targhiman lisyaitan maka yang keempat itu, sujud tadi tu men, menyungkurkan syaitan ha oh, memalukan muka syaitan pada muka mu syaitan hey, eh nak kacau aku solat ha bila muka kacau aku solat kita syak kita tambah lagi dua kali sujud syaitan kerja syaitan yang paling dia, dia benci sekali khija apa syaitan tak suka gaya apa sujud Nah, sebab apa tak suka dia sujud? Dia tak suka sujud kenapa? Dan kita tengok dalam hadis. Tengok hadis muka surat 99. Hadis sujud tilawah tu. Bila anak ada sujud, saya bertepik Bertepik Ya wailah, celakanya aku dia kata. Anak ada Allah Taala suruh sujud, pakat sujud, mari masuk syurga. Aku tu yang suruh sujud, aku derhaka masuk neraka. Nah, ini maknanya amalan sujud ni amalan yang sangat dibenci oleh syaitan jadi kita buat hak syaitan tak suka selagi kita boleh lawan syaitan lawan lawan atau tak lawan dengan siapa dengan syaitan nabi kata kana ta targhiman li syaitan dua kali sujud itu memalukan muka syaitan ambil mu mm. eh nak kacau aku sangat ha ambil dua tambah lagi dua kali sujud nak tambah suka-suka tak boleh tambah dengan sebab Hadis ni rawahu Ahmad wa Muslim hadis sahih. Tengok maksud dia maksud syafa'na lahum salat artinya mengembalikan dua sujud sawi itu kepada empat rakaat dengan menghilangkan yang lebihnya. kalau lebih tadi kita kat balik. Ha ah, di benda lebih itu macam kita kita potong baliklah dengan dengan sujud sawi tadi. Kerana sujud sawi itu menampal yang cedera yang berlaku dari sebab Terkurang atau terlebih Jadi sujud sawi ni peranan dia Yang pertama nak malukan syaitan Peranan yang kedua Apa dia Nak menampal Membaik pulih Kekurangan Kecacatan Dalam solat kita tadi Kita kata Alhamdulillah Tanda dah apa dia Faedah hikmat sujud sawi Dua perkara Dan maksudkan Atatiriman li syaitan memalukan muka syaitan. Apa maksud dia? Kerana sungguhnya manakala ia syaitan hendak mengganggu atas orang yang sembahyang dan hendak membatalkan sembahyang dia, maka adalah kedua-duanya sujud sawi itu adalah pahala yang menyakiti syaitan. Mu nak batal solat aku? Huh? aku sujud sawi dua kali lagi. Malu muka kau. Ha, macam seolah kita balas dengan syaitan dalam semayan. Ha, tapi dia benar jugalah sebab dia boleh kacau kita. Cuma dia tak boleh batalkan solat kita. Jadi kita menang di mana? Menang dalam bak tak batas salat. Kita ada lagi dua kali sujud. Syaitan tawah tewah di situ. Tapi dia menang dia dia kacau kita, hilang khusyuk kita dengan sebab terganggu salat. Menarik ini. Adalah makna syak. Apa dia makna syak dalam salat? Iza syakka ahadukum. Makna syak. Meninggalkan rukun itu ialah selain dari niat dan takbiratul ihram kalau kita semayang, Allahu Akbar. eh, aku niat aku duduk ni tak boleh tidak terkabur dengan sujud sawi. nak beritiba, kena buat takbir semula, niat balik dan takbir untuk di haram, juga tak boleh aku takbir untuk di haram aku ni kau pakai bismillah lalu nak. sebab, dia belum masuk lagi dalam solat macam kalau kita kata khidr macam mana kita tukar giah khidr, sediakan injil tak hidup itu dia panggil analogi mudah. Ya, kereta kita nak berjalan kena enjin hidup. Jadi kalau tak ada niat dengan takbiratul ihram seolah-olah kita buka, tak belum buka suih lagi. Bila buka mau suih tak hidup kereta. Ah ini masalah kita yang berlaku. Nah, jadi uh, dan dan takbiratul ihram seperti rokok dan sujud yang kedatangannya syak itu dan sujudlah ia dua kali kerana berlaku cedera solatnya. Mana kita terlupa aku sokok tadi kah? Kau tak rokok. Tak ada masalah tu. Kita boleh cover balik. Adapun apabila syak niat dan takbiratul ihram maka lazimlah ia mengulangi solat. Sebab dia tak masuk tak solat lagi macam mana kita nak berjalan? Mana orang ni syak aku ni takbir ke tak? Pasal itulah Afanallahu ayyakum. Itu doa. Doa orang Arab ni bila dia nak sebut benda-benda yang penyakit dia kata afanallahu Allahu wa iyyakum. Ya, tulis tuan-tuan belajar ilmu doa. Afan Allah wa Ta Allah Taala selamatkan aku selamatkan kamu daripada penyakit waswas. -was. Orang yang penyakit waswas -was, dia takbir tak masuk. Padahal takbir dah puluh kali dah takbir. Allahu akbar. Ish, Tak masuk. Masuk ke apa dia? kata di syaitan. Biasanya hok takbir tak jadi tu masuk. Pasal tak? Allahu akbar tak jadi. Allahu akbar. Ha, Hak ni hak jadi. Ha jadi dah bismillah. Pasal hok tu hok tak jadi tu. Allah hak kepada mana tak takbir mari di mana Allah hak kepada mana ada. Ha saya terlepas tu. Saya kata okey hok ni. Ha dia diluluskan. Oleh siapa? Oleh saya Dia pun tak kacau sebab dia semaya tadi tak takbir tu tak, dah tak, tak jadi. Ini kita bimbang hari ni tuan-tuan. Jadi ayat ini uh, masalah syok ni sama juga bila orang pergi Mekah kita syok dalam tawah. Hai, hey, 5 ke enam, Pusing Lima kan dah. Kita kena pakai berapa? Pakai lima. Tambah satu pusingan lagi. Nah, sama juga lah. Melontar. Eh, tujuh kan lima. Pakai lima. Lontar lagi. Tapi kalau cukup tujuh, suka-suka nak. Lah. Itu dia panggil main-main dengan ibadat. Jangan Ada setengah orang oh, Allah ustaz saya ada geram. Oh, lepas tu. Sepuluh. Kita bahas sepuluh kali. Lontar. Eh, kata tak tak put molek demo Ibadat mana boleh main-main. Nabi kata tujuh, tujuh lah. Yang kita duduk bahas sepuluh, dua puluh tu apa. Tak ke banyak tanya dia Tak. Kan? Ada setengah orang ni. Tengok dalam video kan. Oh, hong Nak pergi, nak melata. melatak. pakai bidah pada, pakai plastik. Macam-macam lah cerita Mekah ni. Baik. Tak sedih, kacau lah kita main. Tersuduh, kita sudah kita tu. Yang keempat. Ha, nah, tanda ya. Yang keempat. Orang yang ketinggalan kunut pada sembahyang subuh. Nah, ini bagi kita faqah mazhab Syafi'i. Mana kalau imam tu tertinggal kunut subuh, sunat dia jabar dengan sujuk sawi. Dan juga kunut pada witir, kunut witir uh, nis yang kedua. Nah, tengok. Tuan Syekh ni dia main air Arab Melayu. Witir nis yang kedua. Maksudnya separuh akhir. Toleh itu nis yang kedua makna separuh akhir. Biasa kita ni tempat kita ni kita akan witir kunuk apa ni kunuk witir di malam neblah betul tak? Ha nah, itu dipanggil nisfu sani, nisfu akhir. Ada ada orang mazhab lain. Tak usah pergi jauh lah kita tengok Masjid Haram Mekah. Masjid Haram Mekah dia tak baca kunuk. Pasal mazhab dia tak ada kunuk subuh. Tapi witir Ramadan daripada awal Ramadan dia baca. Daripada awal Ramadan sampai ke 30 sampai 29 dia baca straight. Kunuk nazilah dia baca nah, ha, cuma kunuk subuh dia tak baca sebab kita dah bincang dalam sini yang lepas masalah dia panggil apa tu khilaf ulama dalam masalah tu ha, tak apalah benda khilaf kita raikan mana kita tempat kita sini orang semua pakai mazhab syafi'i kita kena baca kunuk tapi kalau kita pergi Mekah imam tak baca kunuk kita boleh ikut ya dia ikut dia ataupun baca kunuk ringkas sami Allahu liman hamidah kita baca kena sambil tu imari baca doa dia rabbana lakal hamdu hamdan katsiran tayyiban mubarakan dah sempat kita baca allahumma hadina fi man hadait wa afina cukup wa sallallahu ala nabiyyina muhammad Bolehlah. hak tak bolehnya tak pergi sembahyang subuh di masjid haram tu hak tak boleh eh ada jumpa kita di hotel kami ni ustaz subuh tak pergi masjid pas mau pergi bila maghrib pergi isya pergi tengah hari panas tak pergi juga. Hai kata ni masalah kita lah ni. Pasal itulah ana gurau dengan jemaah. Oh. Kita kata kita dengan masjid haram ni ada dua masalah. Masalah yang pertama dekat di mata jauh di kaki. Eh, hey, mana nak bawa balik Mekah? Jauh. Kau duduk di hotel tak bawa jenis sekali lebih rasa. Nah, nak mari ke masjid, jauh di kaki. Kalau oh, tak tahannya, dekat di mata jauh di hati. Ha tu bahaya. Majid ke tak segi Pasal tak baca kunu Kenapa kita ha, nah, Jadi kita kena belajar lah ilmu ni Tabu haji pun ajar kita kan Kalau nak pergi Mekah nak tawah Cara ambil wuduk pun Kita belajar fekoh muqabir al-asah dia panggil Boleh je tak patah wuduk sentuh perempuan Tapi kenapa dah lebak kunu kita tak belajar Ini juga patut diajar kepada jemaah Supaya jemaah tenang Bila duduk di Mekah tu kita tak serabut nah, Kita tak pergi solat Jangan tak pergi Baiklah Tepat kita semua orang baca kunut kita baca lah jangan tak baca pula jadi nah, tapi kalau tak baca tertinggal sujud sawi baiklah dan telah pun diterangkan masa ini dalam dalam perkara kunut muka surat 90 uh, 5 yang lepas eh? bak kunut baru je bacakan 92 tanda tu muka surat 92 bagi jemaah yang nak nak dengar balik rakaman, tengok dalam YouTube Halaqah Abu Anas Madani siri yang ke-26. Kuliah kita ni tersusun ni, dia punya rakaman dia tersusun siri yang ke-26. Tuan-tuan tengok sana. Baiklah. Mana ada empat perkara yang kita kena sujud sahwi. Tinggal kunuk, mana yang pentingnya tinggal sunat abab Kunuk dengan tasyahud awal. Tersalah tertambah rakaat ataupun syak maka itu semua dijabarkan dengan sujud sawi baik apa hukum sujud sawi nah, tengok kita apakah hukumnya sujud sawi sujud sawi iaitu sunat muakkad mana satu sunat yang dituntut kita kena buat jangan tinggal main-main sewenang-wenangnya jangan pada hak imam dan seorang sembahyang seorang diri mana kalau kita semaya sore-sore kita Tengok orang semuanya shock. Ayo aku tiga, ke empat. Kita tambah satu haturkan lagi. Kemudian kita sujud sawi di akhir. Seorang. Kalau kita imam, sama. Kalau kita makmum, ah sudah. Saya makmum. Imam tak ajak kunu, dia tak tuh sawi. Kita kita sujud tidak. Tak ayah lah kita ikut imam ya. Imam tak sujud tak sujud. Jadi itu dia panggil. Kita ni ikut. Ittiba dia panggil. Ittiba imam. Ah, ha, Maka macam Sunat Sebab hukum dia sunat Kalau kata hukum wajib Imam tinggal Dua kali susawi kita ya? Dia panggil lupa dalam lupa Satu Kerana ia Tengok ni Sunat mu'akad sujud sahwi ini pada hak imam dan sembahyang seorang diri Kerana ia adalah sebagai pengganti sunat yang tertinggal itu seperti ketinggalan tasyahud awal Sunat atas sunat Dan kata setengah ulama pula wajib Wah wakilah Tuan-tuan ingat kalau kita belajar kitab ni Kita arah kita jaga Wakilah itu pandangan yang kedua Biasanya wakilah ni pandangan yang kedua ni Pandangan yang pertama tu lebih kuat Tapi ada waktunya kita ambil juga yang kedua Ketika-ketikanya kerana suruhan Rasulullah sallallahu seperti yang telah diterangkan lebih dahulu tadi jadi ada ulama kata wajib juga sujud sawi pasal nabi suruh sujud nak lawan syaitan satu cara kaifiat sujud sawi ha macam mana nak sujud sawi kaifiat sujud sawi lagu mana caranya dua kali sujud seperti sujud dalam sembahyang juga ha, macam sujud macam sujud mai ya Allahu akbar sujud Ha, duduk dua sujud, sujud sekali lagi. Dilakukan sebelum salam. Mana? Sebelum salam kita sujud. Dengan mengucap takbir. Allahu Akbar, sujud. Dan duduk di antaranya. Antara dua sujud. Dan duduk iftirash. Sebab iftirah apa? Sebab kita nak sujud pula kali yang kedua dan tawaruk kemudian mananya. Mana bila kita lepas sujud yang kedua tu baru tawaruk sebab kita nak bagi salam. Biasanya para jemaah sekalian duduk tawaruk ini bila bila kita nak bagi salam. duduk tawaruk ni duduk duduk atas punggung tu. Ha, yang tu diikuti oleh salam. Habislah kita. Tara sujud. Menurut zahirnya bahawa zikir duduk antara keduanya sujud itu Iaitulah zikir sujudnya sebagaimana zikir duduk antara dua sujud. Sebabnya Nabi SAW tidak ajar kepada sahabat Apakah kebacaan. Kalau aku terlupa baca apa. Mana yang zahirnya tak ada. Sama lah baca ayatnya seperti bacaan dalam sujud biasa subhanallah subhanallah subhanarabbiyal Subhanal, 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 ala wa bihamdih gitu ya. Ha dalam kitab kita ada sebut kan subhana malayanam wala yasu yang itu tidak ada dalil yang menyebut sedemikian cuma ulama-ulama fiqh -ulama kata oleh kerana kita terlupa eloklah kita puji Allah Taala yang tak lupa kita lupa tapi kalau kita pegang dengan asal dia ya, subhanallah Rabbil ala cukup memadai sebab tidak ada tidak ada nas tidak ada riwayat nabi sallallahu ajar para sahabat supaya sebut subhana malayanam wala yasu wallahu alam jadi ada keluasan lah situ. Ha, kalau orang kata dia nak baca hak dia hafal dah baca, dia nak baca macam solat, solat biasa pun boleh. Itulah dia panggil keluasannya ilmu. Bila kita tengok kepada dalil-dalil yang ada, alhamdulillah. Baik. Ha, tengok ni. Lupuklah masa sujud itu setelah memberi salam dengan sengaja. Baik. Kitanya ada masalah tadi kan. Jadi sunat dijabar dengan sujud sawi. Tapi lepas pada tasyahud lupa pula. Nak sujud sawi. Dia panggil lupa dalam lupa. Kena sujud lagi tak? Tapi kalau kita bagi salah sengaja dah tak ada dah sujud sawi. Tapi kalau kita terlupa pula boleh tak boleh kita undur balik? Ha, maknanya assalamualaikum Lupa. Allahu akbar sujud balik. Itu boleh. Dia panggil cover balik. <laughs> Jawab dia hukum lupa dalam lupa. Ha, lupa dalam lupa ni masalah kita. Eh kita ni memang mudah lupa lah. Betul. Apa yang disebut dalam hadis. Hadis uh, Abi Darda. Dia kata. Haza awan wa ilmi minal nas. Zaman kita ni zaman. Orang yang diangkatnya ilmu. Orang kata macam mana angkat ilmu. Dia kata masuk dalam masjid. Masuk dalam sebuah masjid. Berapa orang yang boleh cari orang yang khusyuk solat? Eh tak khusyuk belaka ni, senyap belaka. Tak bergerak, tak bergaru. Betul tak? Tapi kalau imam salah, berapa orang yang confirm? Boleh tegur imam. Nah, situ kalau kita tahu. Mari, kayu ko kita, parameter kita nak tahu kita khusyuk tak khusyuk. Bila ngerka kita yakin ke tak yakin, kalau imam tersalah, salah. Berapa orang yang confirm dia boleh tegur imam? Ya, jawab dia, Hai. jawabnya lagu tu lah. Dia tegur lepas tu. Tegur dia pakai kereta, dah kedai kopi. Ha itu email salah hari satu email salah. Muka apa kau? Aku rasa juga, rasa juga. nak kata kau apa benar tak? Ha, jadi masalah kita lah ni. Dok mai rasa-rasa hari kali tak tahu rasa lah kau ana. Nasallahu alaihi wasallam. Baik. Kita tamatkan tajuk ni lah, tak sempat masa. Uh, ada satu masalah lagi peringatan ha, menarik peringatan ini dalam hadis yang tersebut didapati dalil atas harusnya berlaku lupa kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam dari segi hukum syarak ingat Nabi boleh lupa ada dia lupa tapi tidak diikrarkan kelupaan dia lupa Nabi itu tashrik perundangan ha, kita kena sebut eh, Nabi pun lupa juga tak dia lupa bukan tak khusyuk. Tuan-tuan jangan salah faham. Begini kita kena betul macam Ni ada setengah orang, oh nabi pun lupa. Apa salah kita lupa ai eh. demo nak bandingkan dengan nabi. Mana tu email dia terlupa. Bila orang tegur dia, dia kata nabi lupa juga. Kata tak sama. Hikmah Allah Taala beri nabi kita lupa rakaat tadi kenapa? Perundangan. Tuan-tuan bayangkan, andai kata nabi tak lupa. Tak pernah lupa dalam solat dia. Tak tambah rakaat, tak kurang rakaat tak bagi salam tak cukup rakaat bagaimana kita nak betul solat kita yang kita lupa kalau tak ada zuliada yang tegur nabi tadi kalau tak ada sahabat nabi kita bangun pada rakaat yang kelima macam mana kita nak perbetulkan solat kita jadi lupa nabi itu perundangan dia panggil lupa nabi itu tashriq sebab Allah nak ajar kepada kita bagaimana cara nak sujud sawi ha, jadi jangan jangan kita kiaskan kita dengan nabi jangan ada juga orang yang bila orang kritik dia tak email ada kata Nabi lupa juga. Ah, kita kata demo itu email jangan cakap lagu tu. lupa Nabi untuk perundangan. Kalau Nabi tak lupa, berak kita. Setiap kali lupa, maya semula. Lupa, solat balik. Tak ada suci sawi. jadi Alhamdulillah dengan ada suci sawi, makanya banyak solat kita dapat dibetulkan. Tak payah kita solat semula. Kecuali imam yang tak pandai. Nah, tak pasalah. Ramah. Dia kan sel. Ah, uh, kita kira kan saya tadi ya, mula mula. Tak boleh lah lagi tu kita ada undang-undang, kita ada SOP dia. tapi kalau kata tak anda baik ulas semula. Baiklah. Faedahnya apa faedah? Pasal apa faedah Nabi kita lupa? Faedahnya ialah menerangkan hukum syarak. Apabila berlaku seumpama itu dalam perkara yang lain pula, maka Allah Taala nak ajar kepada kita supaya Nabi kita lupa. Kalau tidak tak jadi perundangan. Alhamdulillah jadi Alhamdulillah tamaklah kita. InsyaAllah kita sambut dalam siri akan datang. Sujud tilawah. Sujud ketika baca Al Quran. InsyaAllah. Subhanakallahumma wabihamdika. Ashadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala ali wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin.